بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه wa man sar'a ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bisunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jumaah para pencinta ilmu pencinta al-qur'an dan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla kerana pada pagi ini, sebelah Syakban 1444 bersamaan dengan 4 hari bulan 3 2023 kita dapat mulakan tafsir surah Al-Ma'arij Al-Ma'arij surah yang ke-70 masih lagi dalam juzuk yang ke-29 surah Al-Ma'arij surah yang ke-70 juzuk yang ke-29 bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan muka surah 1289 kita baca dulu ayat yang kita akan tafsir pada kali ini bermula 1 sehingga 7 tapi kita juga ada muqaddimah surah intisari kandungannya dan beberapa tajuk utama yang Allah Ta'ala kemukakan dalam surah yang mulia ini. Mari kita baca ayat, kemudian kita balik ke Muqaddimah. A'udhu billahi s sami'il al-alimi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم سال سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم في يوم كان مقداره خمسين ألف سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا Undur, undur satu muka ke belakang Tengok muqaddimah Surah Al-Ma'arij Dalam pimpinan Surah ini diturunkan di Makkah Ia'ni surah Makkiyatun Naqalal ijma'u ala zalik Naqalal ijma'u ala zalik غير واحد من المفسرين نقل الاجماع ramai di kalangan ulama tafsir ijma mengatakan surah ini makkiyah mana surah yang diturunkan di Mekah dinamakan mengandungi 44 ayat ha, tidak banyaklah surah-surah akhir-akhir ini pendek-pendek ayat pun pendek surah pun pendek dinamakan al-ma'arij tempat turun naiknya ma'arij malaikat itu turun naik pergi mari pergi mari ليش kenapa kerana pada awal surah ini ditegaskan bahawa azab yang dijanjikan kepada orang-orang kafir tetap akan berlaku tidak ada sesiapa pun yang dapat menolaknya azab itu ditimpakan kepada mereka oleh Allah Taala yang menguasai tempat-tempat turun naik yang dilalui oleh malaikat-malaikat dan Jibril ke pusat pemerintahan Allah untuk menerima dan menyempurnakan tugas masing-masing. Jadi dalam kitab Muharra kata, dalam kitab tafsir masyhur surah ini dengan nama Surah Al-Ma'arij. Kenapa? Sebab ayat yang ke yang ketiga tu minallahi zil ma'arij mana ada perkataan al-ma'arij yang tak ada yang lain nah. satu yang kedua surah ini dikenai dengan nama surah sa'ala sa'ilun sa'ala sa'ilun kenapa? sebab Allah Ta'ala mula pembukaan surah ini dengan, dengan, dengan ayat sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' yang ketiga surah ini dinamakan surah al waqi' al waqi' kerana Allah Taala sebut dalam ayat yang pertama bi azabin waqi' mana surah ini ada tiga nama al ma'arij ini yang paling masyhur kemudian dengan sa'ala sa'ilun dua yang ketiga nama dia al waqi' itu yang disebut oleh para ulama tafsir tentang nama surah yang mulia ini. Intisari kandungan, tengok dalam tafsir pimpinan. Intisari kandungannya menerangkan tentang telatah-telatah kaum kafir musyrik yang meminta secara mengejek-ngejek supaya mereka segera ditimpakan dengan azab yang dijanjikan. Mana azabnya? mana awak mananya dia duduk main dia panggil ayat perli-perli mana duduk main mana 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 hmm dalam hal ini Allah Taala perintahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya bersabar terhadap ejekan golongan yang menentangnya sabarlah dan menegaskan kepada mereka bahawa azab itu tetap akan berlaku pada hari kiamat Ketika langit menjadi seperti tembaga cair Dan gunung ganang menjadi seperti bulu yang berterbangan Gunung Gunung yang kuat-kuat itu jadi, ter, jadi macam debu Allahu Akbar Pada saat itu sahabat karib Sahabat karib atau Melayu kata sahabat karib Teman rapat Tidak bertanyakan hal sahabat karibnya Member-member tak tanya khabar kerana tiap-tiap seorang sibuk memikirkan hal dirinya sendiri Meskipun masing-masing dapat melihat yang lainnya Dapat tengok tapi tak boleh buat apa Huruhara Pada saat itu orang-orang kafir suka Kiranya dapat menebus diri dari azab seksa Dengan anak, isteri dan kaum kerabatnya Serta sekalian makhluk yang ada di bumi Yang penting dia lepas, orang lain ikut Kemudian diterangkan bahawa diterangkan suatu peristiwa semasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengerjakan sembahyang dan membaca Quran di sisi Kaabah. Kau kafir musyrik datang sambil duduk berkelompok-kelompok di sebelah kanan dan di sebelah kiri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu mengejek-ngejek dan berkata, kalau Muhammad dan pengikut-pengikutnya masuk syurga, maka kitalah yang akan mendahului mereka masukinya. Sebab kita orang besar, kono-kononya. Dalam hal ini Allah Ta'ala mendedahkan kesesatan mereka, mengharapkan syurga sedang mereka kufur ingkar dan tidak percaya kepada hari akhirat. Macam orang yang duduk tulang lah lagu, orang kapi nyanyi lagu, aku tunggumu di pintu syurga, syurga mana awak? Syurga khayalan? Lah, Oleh oleh kerana balasan ahli akhirat ialah natijah dari amal usaha yang dikerjakan di dunia maka ditegaskan dalam surah ini bahawa orang-orang yang beriman yang bersifat dengan sifat-sifat yang mulia itulah yang akan beroleh sebaik-baik balasan dalam syurga dengan mendapat kemuliaan dan penghormatan itu intisari dalam dalam pimpinan dalam kitab muharra kita ni ada beberapa tambahan yang pertama dia panggil maqasidus surah objektif surah ni apa at-tazkir biyaumil qiyamah wa syada'idih Allah nak memperingatkan kita tentang hari kiamat dan huru wa ma fihi min hisabin wa dan akan berlakunya hisab, hitungan pahala, hitungan dosa dan segala amalannya sawabin wa iqab sama ada boleh kita dapat pahala atau boleh bala Na'udzubillah ada lima tajuk utama dalam surah ini yang pertama bayanu juratil kafir fi isti'jalil azab Allah nyatakan gopohnya orang kafir oleh kerana dia tak percaya dia minta supaya segerakan azab. Orang oh, yang azab tu. Ha nak segerakan. Dan Allah Taala bagi amaran kepada kapi tentang huru-hara hari kiamat. Mu jangan gopohlah. Kalau awak masih hidup lagi makanlah dulu. Jangan nak mati cepat. Nah. Yang kedua <coughs> at-takidu ala anna yaumal qiyamati haqqun. Allah Taala kuatkan lagi bahawa hari kiamat itu benar. Wa annahu waqi'un tetap akan berlaku. Wa zikru shay'in min ahwalis syadidah min Allah Taala sebut beberapa perkara huru-hara yang berlaku pada hari kiamat dalam ayat ini. Salisan yang ketiga. Zikru jahannam Allah Taala sebut tentang raka jahannam wa asbab istihqaqi azabiha dan sebab-sebab orang yang berhak menerima azab neraka siapa? Wa muqabalatu zalika bi'amal mu'minin. Dan sebaliknya Allah Ta'ala sebut amalan orang yang beriman Yang membawa mereka ke syurga nanti Allah maja'ana min ahlil jannah Ya Allah jadikan kami semua ini daripada ahli syurga Rabi'an taubikhul kafirin Allah cela puak-puak kafir Wa bayanu zullihim Dan Allah nyatakan hinanya mereka pada hari kiamat Hinanya mereka pada hari kiamat Khamisan yang kelima tasbitun Nabi sallallahu alaihi wasallam nak menetapkan hati Nabi. Wa tasliyatuhu ala ma yalqahu minal musyrikin. Dan Allah Taala nak tenangkan Nabi dengan ujian yang di ke atasnya yang dilakukan oleh puak kafir maka Allah kata sabarlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam munasabah tulis munasabatul ayah maaf Munasabatu surah lima qablaha. Surah ini kenapa duduk selepas Al-Haqqah. Nazalat hazihi surah. Surah ini diturunkan selepas Al-Haqqah. Wahya katta Sebagai pelengkap kepada ayat yang ringkas dalam surah Al-Haqqah. Tentang kiamat. Tentang sifat-sifat kiamat. Huraharanya dan dahsyatnya azab neraka dahsyatnya kemudian Allah nyatakan tentang ahwalil mukminin kan Allah nyatakan keadaan orang mukmin yang berbahagia dan keadaan orang celaka, orang kafir yang celaka di akhirat Allah maj'alna minal mukminin ya jadikan kami ni orang beriman orang yang bertakwa orang yang mendapat keampunan Allah, orang yang melayakkan, tak melayak untuk menerima anugerah syurga daripada Allah Azza wa Jalla. Sekarang kita berpindah kepada tafsir ringkas kepada ayat kita ini. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sa'alasa'ilum bi'azabin waaqi' Salah seorang dari kalangan orang-orang kafir Mekah secara mengejek-ngejek. Dia tak dia tak tanya sungguh. Kalau dia mari tanya sungguh nak belajar, dia dapat ilmu. Tapi kalau mari dengan mengejek, dia tak akan dapat apa-apa. Ha. Mereka datang tentang apa? meminta kedatangan azab yang dijanjikan akan berlaku. Mari cepat. Eh Muhammad. Oh. Lama dah ni. Lama dah ni dengar cerita mati hidup balik. Mana ya? Mana kiamat ya? itu ayat perli. Ayat perli. Ai da'a da'i minal kufar bi azabillahi muta'ajjilan lahu. Puan-puan kapeh duk panggil Minta segera kan azab Allah Ta'ala Wah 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 ki umbil kufa ila mahalata Maka Allah Ta'ala peringatkan Mu jangan gopok Benda ni tetap akan berlaku Tunggulah sekejap Haa, ah, Tunggulah sekejap Jangan gopok, jangan gopok Kalimah sa'ala Sa'ala Ulama tafsir kata ada dua pandangan Yang pertama ayakun soal bimana adua dia minta doa segerakan azab ni kalau betul Muhammad betul satu yang kedua saala bimana alistikbar minta maklumat ha. eh bila bila awak kata nak berlaku kiamat tu nak hidup orang kita hok mati hidup balik semula bila maknanya saala dengan mana istighbar satu dengan makna minta maklumat bila bertanya saala dengan makna doa. Dia berdoa, ah, cepat turun. Kami dah tak sabar nak tengok azab ni. dua-dua tu orang panggil kerah kepala lah tak mau. Hmm. Banyak kan ayat-ayat lain. Dia minta kalau betul Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad ni betul, amtir alaina hijaratan minas sama. Batu batu dari langit. Oh, ah, dia sedap dia cakap. Dia buah besar dia main ni. Buah kapis sebab dia tak percaya ni sedaklah buah. Kita kalau percaya kita tak berani kata. Macam orang hari, -hari ni suka bersumpah dengan nama Allah macam-macam. Kalau dia yakin benda tu dia tak akan buat. Sebab dia tahu sumpah nama Allah ni bukan boleh main-main. Tapi pasal jenis spesies sesumpah, dia tak takut ke Tuhan, dia takut ke orang. Dia sanggup bersumpah untuk lepaskan dia punya dia punya apa ni apa-apa saja atas dunia ini nak lepas. Baik. Lil kafirin laisa lahu dafi'. Azab yang disediakan untuk orang-orang yang kafir yang tidak ada siapa pun dapat menolak datangnya. Ah, Sabo tak nak berkata. A lil azabil waqi'a lil kafirin ayyudafi'. Jadi bila berlaku azab ini kafir jangan hidup kerah kepala Tak ada siapa boleh tolak azab Allah Ta'ala Kalau turun azab Tidak ada siapa boleh menolaknya ha, Kama Qala Ta'ala Faman yujirul kafirina min azabin alim Siapakah yang nak lepaskan wakaf itu Daripada azab yang berat ini Siapa? Surah Al-Mul ayat 28 Minallahi zil ma'arijah dari Allah yang mewasai tempat-tempat turun naik. Apa dia ni? A huwa hadzal azabu waqi'un min Allah. Azab ini datang dari Allah Zil <tik> yang maha tinggi kedudukannya. Wal darajat wal fawadil wal ni'am. Semua Allah Taala tu dia tinggi dia punya kedudukan, nikmat dia besar. Mana tak ada siapa boleh tolak? azab Allah Ta'ala tak ada siapa boleh tolak. Kalau azab tu mari, habislah. Akan binasa belaka. Hmm. I kata di ulama tafsir, Zil Ma'arij, Ay anha anha as-samawat. Tempat turun naik tu langit. Malaikat turun naik kan daripada bumi naik ke langit, turun, turun, turun. Malaikat hak jaga kita ni ada dua shift. Shift pagi, siang, dia turun subuh ni, dia naik asar nanti. Hak jaga malam dia mari asar balik subuh. Ha, nah, itu dua syif ada mereka. Mereka ada syif. Kata mujahid hiya ma'arijul malaikat. Mana tempat turun naik malaikat? Turun naik malaikat. Maknanya langit itu tempat turun naik malaikat lah. Ha, langit itu tempat turun naiknya para malaikat menjalankan tugas. Menjalankan tugas. Allahu Akbar Ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yawm Fi yawmin kana miqdaruhu khamsina alfasana Yang dilalui oleh malaikat-malaikat dan Jibril khasnya ke pusat pemerintahan Allah mengada Allah Azza wa Jalla menerima dan menyempurnakan tugas masing-masing khahnya pada satu masa yang adalah tempohnya dirasai oleh orang-orang yang bersalah sungguh panjang kerana banyak hisap dan berat soal jawabnya eh kita ni kalau kita, hari kita ada masalah uh panjangnya hari ni lamanya betul tak? kalau malam kita tak lena tidur ya ya Allah lamanya nak subuh tapi kalau malam kita lena tidur Eh, eh subuh dah. Marah <lulah> pula dia. Inilah maknanya orang yang bersalah ni duduk dalam satu hari yang kadar dia dianggap seperti 50 ribu tahun. Ha, ah, gitu je kata. Ayat tas'adul malaikat wa jibril. Malaikat. Malaikat-malaikat dan jibril. Ruh. ar ruh tu <-huh> khas untuk jibril. Sebab apa jibril nama khas? sebab dia tu ketua malaikat yang memegang banyak arhan Allah azza wajalla malaikat jibril yang yang menerima wahyu malaikat jibril yang turun dan lain-lain lagi banyak kerja malaikat jibril maka kata Ibnu Katsir tanda pelajar qala ibnu kasy ar-ruh wal malaika ta'rujul malaikatu war ruh ar-ruh di sini al murad bihi Jibril. Ha, maksudnya maksud dia Jibril. Wa yakunu min babi atfil khasi ala al-am. Maknanya malaikat tu malaikat lah. Jibril tu malaikat. Tapi kenapa disebut nama khas? Sebab dia tu ketua. Ha, ketua. <tuh> Macam kita dalam majlis ceramah. kan Kita kata tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat. Kau duduk depan kita, dia masuk belakang dah. Tapi kenapa sebut pula Tan Sri Datuk-Datuk Sri, Datuk Datin Sebab nama khas Malaikat Jibril itu malaikat Tapi oleh kerana kedudukan dia tinggi disebut khas Waruh Satu Wa yakunum bin babil atfil khas alal am Wa yahtamilu Pandangan yang kedua tu leh Pandangan kedua An yakuna jinsin li arwahi bani Adam Ruh di sini maksudnya ruh anak Adam. ha ida kubiyat. Nah, dalam hadis al barak yang panjang, hadis tentang kematian. Bila ruh hamba Allah tadi diambil, di mereka akan bawa naik ke langit. Kalau ruh tu orang baik, Allah majaan arwahana minha, ya Allah jadikan ruh kami ni ruh orang baik. Bila nak mati, malaikat bawa mari kain kafan dari syurga tunggu. Keluar roh, top letak situ, kau naik. Lalu ikut langit, malaikat tanya, Apa ini bauan yang harum ni? Wangi ni, kasturi ni? Itu dia panggil roh orang yang beriman. Ada pun roh orang kapi, na'udzubillah. Bila buat naik, busuk. Oh, na'udzubillah. Malaikat kata, apalah busuk ni? Kemudian dia tendang balik, tak buka pintu langit. Tendang ke bawah. Itu dia panggil ruh, ada pandangan yang ada. Ruh yang makna yang kedua, ruh, ruh. Ruh manusia. Tapi masyur, ruh dengan makna al-ma'al Jibril. Allahu Akbar. Ta'rujul malaikat Waruhu ruhu ilaihi, ilaihi kepada Allah Azza wa Jalla. Hmm. Ilahi kepada Allah Azza wa Jalla. Sebagaimana dalam ayat lain tulis awal surah asy-syu'ara ayat 192 193 wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin Quran ni turun daripada Allah malaikat jibril yang bawa turun في يوم كان مقداره خمسين ألف سنة. pada suatu masa mereka yang menerima dan menyempurnakan tugas masing-masing khasnya pada satu masa yang adalah tempohnya dirasai oleh orang-orang yang bersalah sungguh panjang kerana hisap dan bersoal jawab jadi satu hari itu lebih dia, dia rasakan 50 ribu tahun. Fi yaumin wahidin. Pada satu masa kadar dia 50 ribu tahun. Kata di Ibnu Juzai. Ulama berbeza pandangan pada hari mana tu? Hari mana tu? Jawabnya yaumul qiyamah. Hari kiamat. Hari kiamat ni sehari dia macam 50 ribu tahun dunia. Lama masa ada yang kata hari dunia ni ha jadi ada, ada kata hari dunia ni hari dunia ayam dunia hmm. jadi mak ibu tahu macam hari dunia panjang dia tu masa dia Allahul musta'an yang pentingnya kita minta lindung Allah Taala daripada daripada apa daripada huru-hara hari kiamat panjang mana itu kuasa Allah azza wajalla dalam hadis tanda hadis wa an abi hurairah radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kita bersabda ma min sahibi zahabin wala fiddatin tidak ada mana-mana orang yang memiliki emas dengan perak tulis pelajar sekarang dalam kurungan termasuk duit keuangan, duit kita dah, duit kertas ni, ringgit, ria, dolar ni. La yu'addi minha haqqaha yang dia tak bayar zakat. Pakar mah kau bergayuk dengan ni. Bokok pala, berak, duk kata kau bagai mah tekok, tapi tak bayar zakat. Apa jadi? Illa izakana kana yawmul qiyamati sufihat lahu safaih. Maka pada hari kiamat nanti akan dijadikan bara kemah dia itu macam striker. Striker penggosok baju. fa'uhmiya uhmiya 'alaiha fi nar jahannam, kemudian dipanah dengan api neraka. Fayuqwa biha jambahu wa wajah wa zahru. Maka dia gosok muka dia, belakang dia, kusuk dia habis kena gosok dengan dengan striker daripada api neraka yang dibuat daripada barang-barang emas dengan perak hak dia tak payah zakat kulama baradat ha baradat u'idat lahu apabila benda ni sejuk anah balik fi yaumin kana miqdaruhu 50 alfas sanat pada satu hari yang kadar dia panjang je dia, 50000 tahun 50000 tahun Allahu akbar eh. hatta yuqda bayna al ibad Sehinggalah Allah selesaikan perbicaraan antara manusia Sama ada dia pergi ke syurga Atau neraka Walaiya Azmillah Naknya Hari yang kadangnya 50 ribu tahun Hadis ni rawahu muslim Rawahu muslim Apa sebabnya Tanda ni pelajar Kenapa Allah taklah sebut jarak 50 ribu tahun Haa Ini rahsia Zakar al masafah wa anha ta'ruju bi yaumin bima yassara laha min al asbab walaupun jarak 50000 tahun tapi Allah Taala buat naik malaikat tu naik tu naik tu naik biasa ya laju wa anha alayha min al latafati wal khifati. malaikat ni laju pergerakan dia macam uh, cahaya cahaya sebab tu malaikat dibuat daripada nur daripada cahaya dia cahaya dia cepat kita pergi. Allahu Akbar. Ha? Jadi itu kuasa Allah Azza wa Jalla. Yang penting kita kena yakin dan percaya dengan apa yang berlaku. Maka Allah katakan Nabi, <Sessizukat> "Fasbir sabran jamila." Maka bersabarlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap ejekan golongan yang kafir itu sabar dengan cara kesabaran yang sebaik-baiknya. Kamu ha, jangan hidup peduli. Munasabah ayat ini dengan ayat sebelumnya apa munasabah? Ai lamma kana al kufar oleh kerana puak-puak kafir ni minta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam segerakan azab. Oh mari. Dan permintaan itu bukan sungguh istihza' perli-perli, main-main. Wa takzib nak mendustakan. Wa kanu qad wa'idu bihi sedangkan mereka telah diberi amaran oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muta ikut aku, mu kena azab. Maka dia pun mainlah perli maka Allah perintahkan Nabi supaya fasbir sabran jamilan Ay fasbir ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam di atas pembohongan yang dibuat oleh puak kafir dan segala apa yang mereka menyakiti kamu kesabaran yang penuh la jazaa fihi wala shikaya yang tidak ada lagi uh, orang panggil sebarang pengaduan tak ada dan jangan pula kamu tak redha jangan jangan gopoh kan eh, tunggulah masa yang akan berlaku sabar lama masa setiap nabi kadang-kadang bertahun-tahun cuba ambil fakta sejarah ulama tafsir kata di antara doa Nabi Musa supaya Fir'aun binasa dengan tenggelamnya Fir'aun dari Laut Qalzum selama 40 tahun. Berapa tahun? 40 tahun doa Nabi Musa. 40 tahun kemudian baru Fir'aun mati dalam laut. Doa Nabi SAW kepada puak kapi, Abu Jahal, Abu Lahab, puak-puak Abu di Mekah yang dok kena ke Nabi SAW, bila mereka mati, Setelah 13 Mekah Campur dua Berapa? 14 tahun Bila dia mati? Dalam peperangan badar Bila peperangan badar Abu Jahal mati Semua Yang kena ke Nabi di Mekah Mati di badar Maknanya dalam 14 15 tahun masa Kecuali Abu Lahab Abu Lahab mati di Mekah Dia tak mati di badar Pak saudara tak pergi. Dia tahu dia lawan anak saudara ni mati, dia tak pergi. Dia pula tahu. Jadi kita ni gopoh kadang-kadang orang buat kainak kita sikit nak suruh mati selalu. Sobat. Nabi Musa 40 tahun Nabi Muhammad SAW lawan Abu Jahab 14 tahun. Baru mati. Ha. Itu pun Abu Sufyan masuk Islam pula 20 tahun. Lepas berlawan, berlawan, berlawan. Tua ke diri, naik uban. Eh masuk Islam. Bina buat. Itulah dunia ni. Sabar. Innahum <Sess> yarawunahu ba'ida. Sebenarnya mereka memandang azab itu jauh daripada berlaku. Lis, kita bila kita tak percaya, kita tak air. Ah, mana ada? Tak ada. Tapi oleh kerana orang beriman, dia percaya. Wa narahu qariba sedang kami memandang dekat tetap akan berlaku kita yakin kan sebabnya kullu atin tulis bahasa Arab sikit kullu atin qarib setiap hok mari itu dekat kita ni mari tak mari mati mari dekat ke jauh dekat benda hok datang dekat jadi puak kafir dia tak percaya dia tak, tak ada tak ada bagi dia bagi dia nyah mana ada mati-mati sudah mati mana ada hidup balik tak ada jadi kita mengatakan bahawa itulah bahayanya orang-orang yang tidak percaya kepada Allah, tidak percaya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tamatlah ayat 1 hingga 7. Hurayanya secara amat ringkas. Jadi sekarang kita berpindah kepada al-fawaid. Faedah ada lima faedah yang saya kutip di sini, saya ambil. Yang pertama, Sa'ala sa bi'azabin waqa Mereka puak kapi Mari tanya tentang kiamat Satu Atap mereka minta Supaya segarkan azab hmm. Jadi Bila turun azab Laisalahu minallahi dafi' Tak ada siapa boleh tolak azab Bila Allah Ta'ala turun Jangan siapa ada pandai berani-berani <tuh> Cuba-cuba nak menolak azab Allah Ta'ala Tidak akan berlaku itu untuk orang kafir. Tak ada siapa boleh tolak azab. Untuk orang yang beriman, tanda pelajar. Dia panggil al-aksu. Sebaliknya pula bagi orang yang beriman ada beberapa sebab yang menjadi penolak azab. Beberapa sebab yang menjadi penolak azab, benteng daripada azab, siapa nak selamat kena belajar. Yang pertama, tulis belajar. Im imma birahmatin minallah azab itu tak datang sebab rahmat daripada Allah. Satu. tu. Sanian yang kedua bi syafaatir rusuli wal akhyar dengan sebab syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam dan para rasul dan orang-orang soleh. jadi rasul bagi syafaat, bagi pertolongan maka dia selamat. Tiga wa imma bi hasanatin sabaqat minhum Mungkin juga dengan kebajikan yang kita buat atas dunia dulu. Kita solat, kita puasa, kita zakat, kita haji, kita umrah, kita apa lagi bantu orang. Dengan sebab itu Allah Ta'ala hapuskan kesalahan. Ini. Tiga sebab. Banyak lagi lah. Fa'amal kufar falatana luhum rahmatuh. Orang kafir tak dapat rahmat Allah Ta'ala. Wala syafa'ah. Tak ada siapa boleh tolong dan mereka juga tidak ada kebajikan yang diterima untuk menghapuskan dosa. Tak ada. Dia ada kebajikan. Jadi kalau lah apa ni, orang kafir buat kebaikan atas dunia, macam kita nak buat pondok ni, pergi ke beli barang-barang hardware ke datang aku nak buat masjid ni, aku sedekah. Bui tu gemuk, bui lima puluh ya, depan-depan kita kita bui. Dia nak buat masjid, aku sedekah lima puluh ya. Kata ambil ya. Nah, tapi dia tak boleh terima pahala sebab dia tak ada aset tak ada tak ada akaun ha, tak boleh terima tak ada, mana tak ada hasanat tidak ada sana jadi sajalah dia kalau dia beriman semua kebajikan dia buat tu masuk balik dalam akaun ha, terkumpul balik jadi faedah yang kedua betul tak al faedatus thaniyatu ta'rujul Ta malaikatu waruh ilai malaikat dan juga ruh ruh di sini Siapa dia? lah apa ni Jibril. Ayat ini menjadali ala anna Allah jalla wa ala menunjukkan ketinggian Allah azza wajalla. Ketinggian Allah azza wajalla li annal haq fi ilaihi ta'rujul malaikatu waruhu ilaihi hi tu raji' ila Allahi zil ma'arj. Kembali kepada Allah. Mana malaikat naik kepada Allah? ngai kepada Allah tak ada ayat pun yang menunjukkan bahawa malaikat ni bila nak terima arahan daripada Allah Taala fi kulli makan tak ada ini menunjukkan kepada ululahi azza wajalla Allah Taala tu tinggi kedudukannya falau kana ma'hum fil ardi kalaulah sebagaimana orang dakwa sebagaimana didakwa oleh sebahagian orang ada semua tempat itu kama yazumuna wa yaftaru nabihi alaihi. Maka tak ada faedah lah Tuhan sebut naik naik ya rujul malaikaturi naik tu Allah tak ada bagi perintah di mana mana saja lah. Maka perintah tar pusat pentarbiran Allah azza wajalla malaikat nak mengada Allah menerima arahan semuanya naik ke naik ke lagi. Ha, nah, ini kita kena belajar lah ilmu tentang Al Quran tentang Sunnah Nabi saw kita kena belajar dengan ulama salaf tentang tafsir ayat-ayat ini sebab kalau ulama-ulama kemudian ni dia bercampur dengan falsafahnya, dengan jahmiahnya, dengan mu'tazilahnya macam-macam kepahaman, maka yang benar itu kepahaman yang ditafsir oleh ulama salafus salih. Salisan yang ketiga, uh, tengok dalam ayat ini Tuhan kata, Ta'rujul malaikat waru ilai fi yaumin kana miqdaruhu al alfasana. Malaikat naik pada hari yang kadarnya 50 ribu tahun. Baik. Bagaimana pula dengan ayat dalam surah As-Sajdah fi yaumin kana miqdaruhu alfasana. Tanda ni baca. Surah Sajdah ayat lima Tuhan kata seribu tahun. Alfasanatin dalam ayat ni Tuhan kata lima puluh ribu tahun. Mana satu kita nak pakai? Di mana? Kenapa lima puluh ribu? Kenapa? Kenapa? Apa ni seribu? Ah. Al-jawab Al-Quran ni tak ada bercanggah Yang bercanggah otak kita yang tak faham Al-jawab Anna ayat as-sajadah fi dunia Ayat dalam surah sajadah Tentang dunia Fa innahu subhanahu wa ta'ala yudabbirul amra minas sama ila al-ardi Allah Ta'ala tadbirkan urusan langit dengan bumi ini summa ya'ruju ilaihi fi fi yaumin kana miqdaru hadzal yawm jadi maka Allah Ta'ala hari malaikat tu naik turun ni Kadar hari dunia ni Iaitulah Al-Fasana seribu tahun Maknanya seribu tahun je jarak cepat malaikat ni. ha. Lakinahu yakunu fi yaumin wahidin Maksudnya masa maksud sekejap Tapi kalau kita nak naik secara manual Bukan malaikat seribu tahun berjalan baru naik ke langit ha. Satu Macam kita learn ni lah naik kapal terbang ni. Orang naik kapal terbang pergi Mekah berapa jam? 8 jam. Kalau jalan kaki agak berapa lama? Berapa lama nak sampai Mekah jalan kaki? Ah, uh, ana baca dalam sebuah buku asy wal Hanin ila Baitillahil Haram. Ada seolah orang Islam daripada negara Cina. Cina benua tu dia berjalan kaki pergi Mekah. Sapa-sapa Mekah naik ubah. Naik ubah. Orang tanya dia, Mung, bila lagi kamu keluar ke negeri kamu nak sampai ke Mekah ni? Dia kata, aku keluar tak ada uban, lo ni naik uban. Berapa puluh tahun jalannya, Itu baru nak pergi Cina ke Mekah, ni naik ke langit seribu tahun. Itu cerita dia. Wa ammal ayatul lati fil ma'arij, ayat kita ni, fa inna zalika yaumul qiyamah, itu pada hari kiamat, kadar huru hara dia, lama masa dia, lima puluh ribu tahun. Lagi dahsyat. Allahu Akbar. Tadi hadis yang kita baca, tadi orang tak keluar zakat. kan? kemudian diulang balik, dia punya panah dia tu kadar dia 50 ribu tahun. Jadi jawab dia, uh, itu jawapan yang pertama, perbezaan ayat seribu dengan ayat lima puluh ribu. Yang kedua, annal ayata mukhtalifah. Dua ayat itu berbeza. Suratul Ma'arij, dia itulah naik turun malaikat. Ini pandangan yang kedua. Surah As-Sajdah Yaum Urujil Amri. Naiknya arahan Allah Taala. Arahan Allah Taala tu laju seribu tahun. Kalau malaikat naik lima puluh ribu tahun. Allahu Alam. Itu di antara yang disebut oleh para ulama Islam. Baiklah. Pandangan yang ketiga, yahtamilu, mana kemungkinan, ada kemungkinan. Anahu min asfalil alami ila a'lal arsi Daripada bawah langit bumi Sampai ke aras 50 ribu tahun ha, Wa min a'la sama'i dunia ila al-ardi Daripada bumi kepada langit dunia Yang paling dekat dengan kita ni 1000 tahun Wallahu a'lam. Kita kata Benda ni dalam tafsir-tafsir Disebut oleh ulama Jadi kita sebut untuk perbincangan kalau nak kira kita ada mikir banyak dah pada hak Tuhan kata tu cukup tu. Ha? Faedah yang keempat Fasbir sabran jamila. Sabar Muhammad sabar dengan sabar kesabaran yang cantik. Ai laisa fi amrillah taala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam fi sabril jamil ala azali al ma yujibu an yakuna zalika amran minhu lahu bihi fi ba'd al-ahwal tuhan tak kata muhammad musabarlah sebahagian tak sabar lak sabran jamilan nabi kita ni sabar semenjak hari terima wahyu sampai ke dia wafat sabar ya ke nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itulah dakwah dia berjaya kita ni para pendakwah kita kena ingat bila kita nak nyatakan yang benar daripada Quran dengan hadis, daripada tafsirat ulama salaf, akan ada orang yang menentang. Yang menentang kita ni yang tak setuju dengan cara ni. Hak dia sukanya cara cerita pelik-pelik, cerita Israelia, cerita hal ni suka ni. Kita kata kita tetap lawan, sabar. Ada orang yang terima, ada orang yang tak terima. Tak dia kata sabar, sabar lah, sabar lah. Nak buat apa? Maknanya, kesabaran untuk Nabi tu, berterusan bukannya berkala tidak jadi kita para pendakwah juga kena sabar berterusan jangan berkala kadang-kadang kita mai kecewa juga ai aku ni malah dah ceramah malah dah ulah isu-isu ni tapi kalau kita tak ulas takut orang marah orang marah juga baik kita ulas daripada menjadi syaitan bisu baiklah kita menyampaikan kebenaran kalau dimarah oleh orang untuk mencari keredaan Tuhan, kita selamat di dunia, selamat di akhirat walaupun dunia di, dikecam. Tapi kalau kita diam kan nak mencari keredaan manusia, kita akan dimurkai oleh Allah. Buat apa hidup atas dunia kalau kita dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Faedah yang kelima dari sudut bahasa. Allah kata fasbir sabran jamilah sabar satu, satu satu jenis. Tapi bila kata jamil, sabar yang cantik. Dia ada makna lain. Pernah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengarahkan Allah Taala arahkan al-hajrul jamil, hajran jamila. Mu orang itu dengan cara baik. Ha. As-safha maafkan dengan cara baik. Sabar dengan cara baik. Apa maksud dia? Hajrun jamil, safhun jamil, sabrun jamil. Ada tiga. Mana ke jawab dia? Fal hajrul jamilu hajrun bila azab. Contohnya kita baluh orang ini. Kita berkelahi dengan dia. Kita betul dia kena. Kita pertinggal dia. Tak pedulikan dia. Bila azab tanpa menyakiti. Itu dia panggil hajrun jamil. Eh kenapa awak tu Nampak tak pergi dah rumah orang itu, tak berkawan dengan dia. Maaflah, saya tak sempat. Berkawan je. Itu dia panggil hajurun jamil. Tapi, kenapa awak tak berkawan dengan dia? Hmm, bahasa perangah. Perangah huduh tu, setan manusia tu. Awak tak setuju dengan dia, sudah tinggalkan. Ha, kalau tak setuju dengan dia, tinggalkan tak usah duk Tak usah duk apa? Tak usah duduk syarah-syarah. Kenapa awak tak kawan dia? Tak apalah. Orang tak nak kawan kita nak macam mana. Sabar. Cukup. Tapi kalau kita duk tanya pula, itu tidak jaminlah nama dia tu. Satu. Macam orang perempuan berkelahi dengan suami. Suami kelahi dengan isteri. Cerai. Kenapa awak bercerai dengan bini mu? Tak sesuai. Tanah tak subur. Boleh jadi dia dia jumpa nanti lepas ni benih yang sesuai dengan dia elok. Saya pun jumpa ladang lain yang lebih sesuai. Macam-macam. Ada orang macam tu. Oh. Kalau dia duduk dengan isteri dia macam Tom Jerry kata budak-budak. Tom Jerry. Kamu kelahi Lepas dia bercerai, ia ni dapat suami lain ni lain. Eh, hey, happy molek-molek. Boleh jumpa pula dua tu minit test sekali. Dia dengan suami dia ni boleh. Jadi tak sesuai. Sebab tu dia kata hajrun jamil, kalau kita tinggalkan orang dengan baik, mana mu jangan lagi orang tu. Diamlah. Satu. Wasafhul jamil, kita maaf mu orang tua kena nak kawak, awak maaf tak? Maaf, tapi sakit hati. Oh, aku tak boleh tengok dia. Macam tengok ulat taik, kata orang. Oh, lah, itu tak, tidak jamil. Kalau kata maaf tak? Maaf. Habis dosa-dosa dia buat aku dulu, mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan. sesama masalah. Itu dia panggil, Sofhun Jamil. Ay, Sofhun Bila Itab. Memaaf dia tu? Maaf. Tapi perangai buruk dia tu aku, sehebat wali ala itu tidak jamil. Jadi kita ni dalam kita musafir ke mana-mana mestilah ada orang panggil pahit manis. Nah, ada suka ada tak suka. Ada kena selera kita tak kena selera. Jadi kita sabhun jamil maknanya kita abaikan yang buruk, cerita yang baik. Yang buruk itu untuk dijadikan sempadan. dijadikan tauladan. Yang kedua, as-sabrul jamil. Sabar yang elok ay sabrun bila syakwa. Sabar tak mengadu. Itu dia panggil sabrun jamin Kita ni kalau sakit. Asyik duk mengadu ke orang ya. Awak tak sabar ke? Sabar. Tapi tidak jamin. Sabrun jamil, kita sabar, kita tak cerita pada orang. Itu sabrun jamin Kita ni sabar tak, tak jamin mana ni. Sakit gigi masuk dalam Facebook. Selalu dunia orang tahu. Sakit gigi dia tu hari ni. Patut tak pergi kerja apa. Tak. ah, Sabrun tak jamil. Macam-macam lah macam-macam. Kita nak tengok perangai orang, okay? tengok Facebook dia. Facebook ni daripada tahun khutbah kita yang pertama atas mimbar ni yang ditulak oleh masyarakat. Kita pergi ke Thailand ni orang tunjuk tak tengok ni. Suara-suara awak tapi tulisan tulis itu bunyi kok siap. Ha, Dia diambil kita tu terjemah. Oh, kita tegur tentang penyalahgunaan Facebook pada air raya tahun dulu. Mula-mula keluar cerita Facebook ni. Tahun 2000 berapa dulu? <coughs> Lama lah. Ditularkan. Jadi benda tu jadi. Jadi sungguh. Habis benda tulis belakang. Dia balah dengan bini pun dia tulis. Kok oh, dia makan dekat tak sakit okay, kok. Mula-mula talai penuh dengan nasi mandi. Lepas tu talai kosong. Bodoh apa dia tunjuk benda ni? Cukup kata Alhamdulillah. Dia tunjuk. Oh, Mapa ma -ma pelahak sangat makan. Siapa habis kosong. Koso. Apa beda. Orang okay, perempuan. Allah Akbar. Bala besar ni perempuan. Uh, tak sabar dia. Ni tengok isteri mati hari-hari duk program bab ini. Tidak sabar Jamil. Sabar Jamil ni post hari pertama menyatakan bahawa orang ni meninggal dunia untuk orang datang, orang solat, orang ucap takziah. Cukuplah ni hari-hari duk program bab ini buat apa? Ha uh, pergi, pergi tempat kubur ayah duk panggil batu ni saya ambil gambar pre. Ini tanda anak baik, anak soleh. Anak soleh doa kepada ayah bukan nak, nak tunggu selfie depan kubur ayah. Tu anak soleh. Jadi kita beza antara sabrun jamil ay sabrun bila syakwa sabar tanpa pengaduan safhun jamil maaf tanpa men tidak mencela hajrun jamil kita tinggal orang tanpa lagi kita menyakiti dia. Ha, insyaallah Allah telah sebut dalam kini fasbir sabran jamila sabar dengan kesabaran yang indah. Mana lawan tak lawan tapi sabar dalam berdakwah. sabar. Tamatlah perbincangan kita lima ayat. Ayah beli manfaat insyaallah dalam sesi akan datang bermula ayat 8 sampai ayat 18. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin. وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين